warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Uh, InsyaAllah pada hari ini saya Dr. Salbiah binti Muhammad Saleh selaku ketua juri bagi program Kem uh, Istiqomah Mumtaz A+ e anjuran Sekolah Berasrama Penuh dengan kerjasama SBPI Selandar bagi tahun 2025. Jadi uh, saya akan memberikan taklimat berkenaan uh, pertandingan uh, outreach yang kali pertama dianjurkan oleh pihak Sekolah Berasrama Penuh. Dengan bertemakan Digitalisasi Ilmu Islam Generasi Rabani Kreatif dan Inovatif. Okey, uh, jadi sebenarnya semua sekolah saya difahamkan sudah mendapat poster ini, uh, surat dan poster dan Ustaz-Ustazah boleh scan pada QR Code ini untuk uh, akses kepada Google Drive yang mengandungi syarat-syarat uh, pertandingan. Okey, untuk pertandingan kali ini adalah dibuka kepada pelajar tingkatan 1 hingga tingkatan 4. Uh, tempoh pertandingan bermula 3 November sehingga 20 November. Okey, uh, kita akan tengok satu persatu. Okey, jadi ini adalah uh, Google Drive sekiranya Ustaz Ustazah scan uh, poster tadi. Okey, saya akan uh, tunjuk dulu untuk poster amali. Okey, kita akan tengok uh, syarat pertandingan poster amali digital pendidikan Islam. Okey, uh, bagi kategori ini pelajar dikehendaki mendesain Uh, Desain poster uh, berkenaan tajuk-tajuk yang telah disenaraikan. Okay, poster hendaklah berkaitan dengan amali pendidikan Islam meliputi tajuk dalam silibus pendidikan Islam KSSM. Peserta hanya perlu memilih satu tajuk untuk poster mereka. Jadi contoh pelajar tingkatan 1 nak ambil tajuk istinjak jadi desainlah poster untuk tajuk istinjak sahaja. Jangan campur-aduk tajuk ni. Ha, tingkatan 2 boleh pilih. Pilihannya di sini. Tingkatan 3 ada 3 pilihan tajuk. Dan untuk tingkatan 4 ada juga 3 pilihan tajuk. <coughs> Jadi untuk kelayakan penyertaan terbuka kepada murid tingkatan 1 hingga tingkatan 4 sekolah berasrama penuh KPM. Penyertaan adalah secara individu sahaja. Bermakna untuk pertandingan poster, satu poster boleh dihasilkan oleh individu, seorang sahaja. So tak ada tim lah. Setiap peserta hanya boleh menghantar satu poster sahaja. Uh, setiap sekolah dibenarkan menghantar satu penyertaan sahaja bagi setiap tingkatan. Jadi bermakna uh, untuk satu sekolah uh, perlu hantar tingkatan satu, satu poster. Tingkatan dua, satu poster. Tiga, satu poster. Tingkatan empat, satu poster. Uh, bermakna ada empat penyertaan. Satu bagi setiap tingkatan. Okay, kita tengok syarat karya. Poster mestilah asli dan hasil kreativiti sendiri. Tidak dibenarkan menyalin, mengubah suai atau menggunakan karya orang lain tanpa izin. Jadi tak boleh edit lah. Jangan edit orang punya, jangan ambil orang punya. So mesti asli. Hasil daripada kreativiti murid kita. Kandungan hendaklah menepati hukum dan ajaran Islam serta bebas daripada unsur sensitif, provokatif dan politik. Jadi Ustaz-ustazah boleh ingatkan lah pelajar-pelajar kita terutama dari sudut pemilihan gambar Pastikan tiada unsur-unsur yang sensitif, provok ataupun politik. Uh, semua teks pada poster mestilah menggunakan bahasa Melayu. Uh, jadi kalau ada yang tanya boleh tak buat English uh, ataupun nak buat Jawi, uh, kita untuk kali ini buat kali pertama poster kita adalah menggunakan bahasa Melayu. Poster mestilah berinformasi, mendidik dan menepati kandungan berdasarkan buku teks Pendidikan Islam. Ha, jadi rujukan utama adalah daripada buku teks lah, buku teks pelajar, buku teks pendidikan Islam. Okay, dari sudut spesifikasi teknikal, poster direka dalam bentuk digital sepenuhnya. Ha, maksudnya uh, student pelajar pelajar tak perlu print. Ha, menggunakan mana-mana perisian seperti Kenwa. Kenwa ni memang well known lah. Ha, jadi ramai pelajar kita pun biasa guna Kenwa. Cikgu-cikgu kita pun dah biasa guna Kenwa. Ha, Adobe. Adobe Photoshop, Illustrator atau aplikasi setara. Uh, maksudnya apa-apa apps boleh dibenarkan uh, untuk membuat uh, bentuk digital untuk buat poster ini. Okey, saiz poster adalah saiz A3. Kalau dari sudut mm-nya 297 mm lebar, uh, darab 420 mm tinggi. Uh, resolusi minimum 300 DPI. Ini uh, dia punya resolusi lah uh, supaya poster kita tu tak pecah. Untuk format file akhir boleh hantar dalam bentuk jpeg, png ataupun pdf. Okay, jadi uh, dalam uh, file dalam format ini saja yang dibenarkan. Nama file mestilah menggunakan format berikut. Nama penuh tingkatan uh, underscore, tingkatan underscore sekolah underscore tajuk poster. Uh, contoh kalau nama pelajar tu Aiman Hafiz. Underscore tingkatan 4. Dia tingkatan mana. Underscore uh, sekolah SBPI Kuantan Underscore lagi tajuk poster wuduk uh, Tajuk poster ni bermakna tajuk uh, amali yang dia pilih tadi Yang berdasarkan tiga ni okay. uh, Setiap poster wajib mengandungi logo sekolah Logo Malaysia P Madani hey, Malaysia Madani Ini uh, logo Malaysia Madani Tajuk poster, nama peserta dan nama sekolah uh, Jadi yang ni uh, wajib lah Maksudnya uh, semua logo ni wajib ada dalam poster yang dihasilkan. Uh, kemudian untuk tambahan tu berdasarkan kreativiti sendiri. Untuk penghantaran semua penyertaan perlu dihantar melalui Google Form yang disediakan oleh urustia Okay, kita dah ada Google Form dalam Drive tu. Setiap penghantaran mesti disertakan dengan nama penuh peserta, masukkan nama penuh, tingkatan, nama sekolah, tajuk poster. Tajuk poster tu wuduk, tayamum, uh, apa ni, sembelihan dan sebagainya. Dan juga perlu ada keterangan ringkas mengenai idea atau mesej poster tidak melebihi 150 patah perkataan. Dia macam abstract lah bagi keterangan tentang mesej poster. Okey, tarikh tutup penyertaan pada 20 November 2025. Okey, juri akan membuat penilaian berdasarkan lima aspek. Yang pertama, kreativiti dan reka bentuk 30%. Ketepatan kandungan 30%. Kita akan refer adakah data uh, maklumat yang digunakan dalam poster itu bertepatan dengan kandungan buku teks. Kefahaman amali 25%. Okey. Bagaimana kita akses kefahaman amali ni adalah berdasarkan uh, design dan juga kandungan yang pelajar susun tu. Kita boleh tengoklah dia faham ataupun tidak. Uh, kefahaman dia terhadap amali. Uh, contohnya kalau kata rukun lah. Uh, kalau kata rukun wudu sebagai contoh kalau dia susun tak ikut turutan so kita tahu lah okey oh, okay, pelajar ni dia kurang fahaman. Uh, jadi uh, selain daripada desain, kita nak pelajar juga faham uh, berkenaan tajuk tersebut dan akhir sekali uh, peratusan yang paling rendah 15% ialah kualiti persembahan digital. Ada uh, sudut resolusi, kejelasan, kemasan akhir poster. Okey untuk hak penganjur pihak penganjur berhak menggunakan mana-mana karya penyertaan untuk tujuan promosi pameran atau penerbitan rasmi. jadi sekiranya dah dihantar pihak bahagian SBP berhak menggunakan karya mungkin untuk buat promosi masuk dalam mana-mana ataupun print. print dan letak dekat mana-mana sebagai tujuan untuk mengangkat nama SBP lah. Okey keputusan panel hakim adalah muktamad Sebarang rayuan tidak akan dilayan Okey untuk pengiktirafan akan uh, dimaklumkan dalam masa terdekat nah. Okey uh, seterusnya ialah pengguna, penggunaan kecerdasan AI Peserta boleh menggunakan perisian AI uh, Apa-apalah cek GPT ke DALI ke Okey uh, sekurang-kurangnya tetapi sekurang-kurangnya 70% elemen poster mestilah dihasilkan peserta sendiri Maksudnya kalau pelajar nak buat gambar, 100% gambar tu daripada AI tak boleh. Dia kena 70% adalah daripada peserta sendiri dan sekiranya AI digunakan. Peserta wajib menyatakan secara jujur dalam borang akuan keaslian. Okey, yang ni peserta kena tulislah. Sebahagian elemen poster ini dihasilkan dengan bantuan AI menggunakan tulis nama aplikasi apa. Okey, kandungan teks yang dijana melalui AI mestilah menempati ajaran Islam. Okey, kadang-kadang AI ni uh, dia jauh juga, dia pergi kan. Okey, jadi kena cek, uh, disemak dan disahkan sendiri oleh peserta. Pengguna AI tidak boleh penggunaan AI tidak boleh digunakan untuk manipulasi karya orang lain. Uh, contoh kita upload, uh, kita upload mana-mana poster yang terbaik, kita minta AI hasilkan, uh, manipulate Uh, berdasarkan poster yang dihasilkan itu uh, tidak dibenarkan. Dan sekiranya didapati hasil karya sepenuhnya dijana oleh AI tanpa sumbangan kreatif peserta penyertaan tersebut akan dibatalkan secara automatik. Okey. Jadi, uh, ini adalah syarat untuk poster amali digital. Okey, saya tunjuk contoh sekiranya kita guna Canva untuk macam mana nak ambil A3 tadi. Okey, boleh create a uh, ustaz-ustazah type saja dekat create ni A3 poster. Jadi dalam A3 poster Contoh ni poster portrait A3 ha, Ni memang dah saiz A3 Saiz dia kita tengok 29.7 darab 42 cm Sama lah Macam tadi 297 mm darab 420 mm ha, Ni dalam cm ha, Sebenarnya inilah uh, Inilah uh, apa ni saiz Yang dikehendaki untuk menghasilkan poster Dalam pertandingan uh, Camp Istiqomah Mumtaz pada kali ini Okey, jadi saya harap uh, ustaz-ustazah faham uh, boleh explain kepada anak-anak uh, murid, kepada pelajar kita berkenaan poster. Okey, seterusnya ialah berkenaan syarat inovasi. Okey, uh, sebelum tu untuk pendaftaran poster. Okey, jadi boleh kliklah nanti uh, pendaftaran penghasilan poster. Oh ni uh, pendaftaran. Kita belum lagi belum lagi ada borang submission. Okey, borang submission tu ataupun dah ni kan. Ha nanti yang tu boleh boleh tengoklah untuk bila nak submit tu. Okey. Dan seterusnya untuk syarat poster amali eh syarat inovasi. Okey, pertandingan seterusnya ialah uh, inovasi. Okey, jadi kena faham berbeza uh, inovasi dan poster. Poster adalah design uh, dan inovasi adalah penghasilan produk. Okey. Uh, syarat pertandingan inovasi digital pendidikan Islam okey untuk inovasi kali ini kita fokus kepada learning innovation uh, ino inovasi dalam pendidikan khusus dalam pendidikan Islam okey saya rasa ini kali pertama dianjurkan oleh uh, sekolah berasrama penuh tema pertandingan inovasi hendaklah berdasarkan tajuk dalam dokumen standard kurikulum dan pentaksiran uh, dalam DSKP, pendidikan Islam bagi sekolah menengah jadi pelajar-pelajar boleh pilih Uh, tajuk yang hendak di-highlightkan adalah tajuk dalam DSKP Tak boleh ambil tajuk luar daripada DSKP Contoh nak ambil isu semasa uh, Palestin Ataupun global sumut flotilla Tak boleh Kena ambil daripada tajuk pendidikan Islam Okey mana-mana bidang Sama ada Al-Quran dan Hadis Akidah, Fik, Sirah dan Tamadun Islam Akhlak Islamiah. Jadi saya sarankan untuk buat inovasi ni Ambil satu tajuk sahaja Jangan ambil contoh, hmm. nak ambil fake tu semua tajuk fake. Tu tak digalakkan lah. Sebab inovasi ni adalah fokus kepada tajuk yang kecil sahaja. Peserta hendaklah menghasilkan produk inovatif. Mesti ada produk yang menyokong proses pengajaran dan pembelajaran pendidikan Islam. Sama ada produk fizikal, contohnya model interaktif, kit pembelajaran, alat bantu mengajar, ada game, ada modul manual. Ataupun boleh juga buat dalam produk digital. Contohnya aplikasi mini buat apps, buat modul interaktif, buat laman web, bahan multimedia ataupun sistem kuis digital. Ini sebagai contoh sahajalah. Ataupun yang ketiga, pelajar-pelajar boleh menggabungkan produk fizikal dan juga produk digital. Okay, objektif pertandingan menggalakkan kreativiti dan inovasi dalam penyampaian ilmu pendidikan Islam meningkatkan minat murid terhadap pembelajaran berasaskan projek dan teknologi. Okey, jadi kita nak galakkan pelajar uh, pendidikan Islam uh, buat projek based learning. Uh, jadi kita nak bagi tahu bahawa bukan STEM saja ada project based learning. Okey, seterusnya menghasilkan bahan bantu belajar. Bahan bantu kalau cikgu cikgu boleh guna untuk mengajar, kalau murid dia boleh bahan bantu belajar yang menarik, mudah digunakan dan berimpak tinggi menonjolkan kebolehan murid dalam menyelesaikan masalah pembelajaran menggunakan pendekatan uh, inovatif. Okey, ini adalah objektif pertandingan. Jadi pelajar dia boleh hasilkan satu bahan, uh, game ke, apps ke, digital ataupun fizikal. Uh, untuk bantu dia lebih faham pro, uh, berkenaan tajuk. Okay, kelayakan penyertaan uh, lebih kurang sama dengan poster. Cuma untuk inovasi dia adalah projek berkumpulan. Terbuka kepada murid tingkatan 1 hingga 4 sekolah berasrama penuh, penyertaan adalah secara berkumpulan satu kumpulan empat orang. Jadi kalau ada tanya macam mana satu tim saya tiga orang, dua orang, lima orang, tak boleh. Jadi kita tetapkan satu kumpulan empat orang dan setiap kumpulan perlu mempunyai seorang guru pembimbing. Setiap kumpulan hanya dibenarkan menghantar satu inovasi sahaja. Jadi satu tim satu inovasi dan setiap sekolah dibenarkan menghantar satu penyertaan sahaja bagi setiap tingkatan bermaksud satu kumpulan bagi setiap tingkatan. Okey, kalau kita ada empat, tingkatan satu, satu tim, tingkatan dua, satu tim, tingkatan tiga, satu tim, tingkatan empat, satu tim bermakna satu sekolah itu akan menghantar empat kumpulan. Okey, syarat karya atau inovasi, inovasi mestilah hasil ciptaan asli kumpulan peserta dan belum pernah dipertandingkan di mana-mana peringkat. Hmm, Okey, asli Produk inovasi perlu menyokong pembelajaran pendidikan Islam serta menepati kandungan dalam DSKP pendidikan Islam. Seperti saya highlight tadi lah. Tajuk itu berdasarkan DSKP. Kandungan dan mesej inovasi naklah sesuai dengan pelajar sekolah menengah. Okay, jadi fokus pada pelajar sekolah menengah. Uh, kalau kata nak buat game ke sesuai untuk pelajar sekolah menengah. Sesuai dengan konten tu. Bebas daripada unsur sensitif, politik atau komersial. Semua penerangan dan bahan perlu dalam bahasa Melayu. Okey. Okey, untuk inovasi tak perlu hantar produk. Okey, daripada inovasi tersebut, okey, edit video. Rakaman video inovasi. Setiap kumpulan perlu menyediakan rakaman video berdurasi antara 3 hingga 5 minit. Video mestilah mengandungi 5 elemen yang berikut. Okey ini adalah uh, biasa kebiasaan inovasi kita akan mengandungi lima elemen. Pernyataan masalah, bagi tahu apa masalah uh, sehingga kita nak hasilkan produk inovasi tersebut. Contoh nak buat uh, game siroh, kembara siroh. Kenapa nak kena ada game kembara siroh? Uh, apa masalah dia? Uh, jadi pelajar dia susah, suka nak ingat nama, suka nak ingat tahun. Uh, pelajar tak boleh bagi fokus. Okay, itu contohlah pernyataan masalah. Objektif inovasi. Okey daripada game tersebut apa objektif? Okey menarik minat supaya pelajar mudah hafal ataupun dan sebagainya. Yang ketiga perlu ada demonstrasi atau simulasi inovasi. Jadi dekat sinilah uh, bergantung kepada kreativiti peserta hasilkan video terbaik dalam keadaan juri tak tak dapat bersemuka tidak bersemuka melihat produk tersebut tetapi dapat disimplify dapat ditunjuk dalam video yang dihasilkan oleh peserta. Ha, jadi ni uh, kreativiti pelajar lah. Okey yang keempat impak inovasi terhadap pembelajaran. Okey inovasi yang baik dah test kepada pelajar uh, dah ambil uh, ambil apa dah test lah maksudnya dah test dah tengok impak okey jadi dalam tempoh masa yang ada perlu ada impak inovasi terhadap pembelajaran dan seterusnya keboleh pasaran potensi inovasi tersebut untuk penggunaan luas okey jadi untuk potensi keboleh pasaran ni maksudnya mudah cerita macam ni bila produk satu produk itu produk yang baik dah boleh jual dah kalau produk yang kurang baik masih lagi guna guna card. masih lagi guna surat khabar. So kalau kita tarik anytime ataupun kita nak jual, tak ada orang nak beli. dan inovasi yang baik, pelajar dah design elok, dah dah kalau kata print tu print color, letak laminate, ah tu dah dan kalau kata kekuatan dia tu nak letak dekat pasar tu, pasaran kita nak pasarkan, ada boleh pasarkan. Ah tu ada markah eh. Okey, kemudian video hendaklah dimuat naik ke YouTube. Unlisted ataupun Google Drive, public access. Okey, ada dua pilihan lah. <coughs> Kalau masuk dalam YouTube, unlisted dulu. Jangan buat public. Peserta hanya perlu menghantar pautan ke video tersebut dalam borang penghantaran penyertaan. Okey, untuk format video, ni adalah format video MP4 ataupun movie. Resolusi minimum 720p. Okey, nama file video sekolah underscore tingkatan underscore nama kumpulan underscore tajuk inovasi. Contoh SBPI Kuantan Tingkatan 1, nama kumpulan bukan nama pelajar bukan tajuk tapi nama kumpulan boleh bagi nama lah untuk uh, tim inovasi tersebut uh, nama kumpulan eh uh, dan yang ni adalah nama produk inovasi okey berbeza yang ni nama kumpulan yang ni nama produk penghantaran penyertaan semua penyertaan hendaklah dihantar melalui Google Form atau portal rasmi yang disediakan oleh urus Urusciel Setiap penyertaan mestilah disertakan dengan nama kumpulan dan ahli, nama guru pembimbing, tingkatan dan sekolah tajuk inovasi. Okey, letak, tampal uh, page dekat situ link video YouTube ataupun Google Drive dan mesti ada abstrak ringkas inovasi maksimum 200 patah perkataan. Ada abstrak Tarikh tutup penyertaan pada 20 November 2025 ini adalah kriteria penilaian kreativiti dan keaslian idea 25% penyelesaian masalah. Betul ke boleh selesaikan masalah? Ataupun sebagai satu produk ni, produk ni dapat menjadikan satu nilai tambah. 25% reka bentuk dan aplikasi inovasi 20% impak dan keboleh pasaran 20% akhir sekali kualiti persembahan video 10%. Okey. Untuk pertandingan inovasi ada sedikit perbezaan yang mana lima kumpulan terbaik bagi setiap tingkatan akan disenarai pendek untuk peringkat akhir. Okay, kita akan ada peringkat pertama pemilihan berdasarkan video. Kita akan shortlisted daripada setiap tingkatan ada lima kumpulan terbaik. Uh, akan pergi ke peringkat akhir. Okey, untuk 5 kumpulan terbaik tersebut perlu bentang dalam talian online juga sama ada melalui Google Meet, StreamYard ataupun YouTube Live akan dimaklumkan kemudian. Format pertandingan akhir ialah 10 minit pembentangan inovasi, bentang 10 minit, 5 minit sesi soal jawab bersama panel juri. Okey, maksudnya kena bentang lagi sekali lah secara live. Okey, dah uh, tak tak bergantung pada video lagi, pada video yang submit tu. Penilaian akhir akan menilai kefahaman peserta terhadap inovasi dan keupayaan mereka menjelaskan nilai tambah produk. Ha ini soal jawablah. Masa ni masing-masing tonjolkan wow factor produk masing-masing. Hak penganjur, pihak penganjur berhak menggunakan mana-mana karya untuk tujuan promosi, latihan atau penerbitan rasmi. Keputusan juri adalah muktamad dan sebarang rayuan tidak akan dilayan. Okey, untuk pengiktirafan adalah seperti yang dinyatakan. Okey, jadi untuk contoh produk inovasi, uh, saya jemput uh, Ustaz-Ustazah, uh, pelajar-pelajar boleh pergi kepada YouTube saya. Ini uh, YouTube, uh, boleh type je lah nama saya. Kemudian uh, tengok dekat playlist, ini okay, adalah antara produk yang pelajar saya hasilkan. Boleh pergi kepada inovasi. Ini okay, ada tahun 2023, ini contoh 2025. Okay, saya ambil contoh kalau 2025... Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ok ni contoh video ni 5 minit 22 saat Nanti yang... boleh tengok lah. Bergantung pada kreativiti Cara nak buat video tu adalah bergantung pada kreativiti murid-murid Dan saya yakin pelajar Ustaz-Ustazah sangat hmm. kreatif Ada juga buat video dalam bentuk lakonan ada juga dalam bentuk uh, ini Dalam bentuk ni lah uh, Macam-macam nak... uh, Jadi boleh boleh pergi saja kepada saya punya YouTube channel Untuk dapatkan contoh uh, Ini saja dia buat dalam bentuk uh, lakonan uh, Terpulang lah uh, Dan akhir sekali yang penting adalah boleh tunjukkan produk tersebut Okey jadi saya rasa setakat itu saja taklimat. Uh, supaya Ustaz Ustazah lebih faham Sekiranya ada soalan boleh boleh tanya, boleh mesej, boleh email uh, dan insya Allah kita akan bantu lah. Uh, cuma usah usahaz yang anggap ini sebagai beban. Uh, kita faham uh, pelajar dalam tempoh uh, periksa akhir tahun. Uh, cuma uh, kita curi peluang uh, sebab masa ni lama lagi sehingga 20 November. Uh, jadi ada masa lagi uh, kita bagi peluang pelajar explore uh, diri mereka lah bagi peluang untuk subjek kita pendidikan Islam. jadi kita niat yang baik-baik, insya-Allah yang datang itu pun yang baik-baik, eh. kita buat secara santai tapi sampai. Okey, sekian dulu daripada saya. Dr Salbiah binti Muhammad Saleh selaku ketua juri bagi kem Istiqomah Mumtaz A+. Okey, saya ucapkan tanya dan terima kasih kepada SBP kepada sekolah berasrama penuh terutamanya puan Siti Azlin yang sangat uh, kehadapanlah untuk memberi peluang kepada pelajar menghasilkan uh, produk dalam bidang pendidikan Islam dan juga tahniah kepada ustaz ustazah yang menyertai insya-Allah kita niat yang baik-baik dan supaya ini adalah satu uh, satu medan dakwah kita sekian wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh